Jangan bos, brandednya lah bos. Ini mana branded? Tengok bos. Berapa lu mang? 25 boleh bos. 5 lah. Ayo bos, come on bos, branded lah bos. Masalah. Branded bos. Okay. 10. 10, 15 lah bos. Tak maulah, 15. Bos, bos. Boleh lah. Branded lah. Ha? Branded. RM10 lah. Apa brand? Ha? Apa brand? Short. Ah, kena short lah. RM10 mestilah kena short. Hoi! Tu orang mana? Mula-mula, kasih habis. Ini. Satu barang RM2.